Assalamualaikum YouTube. Pagi ni saya nak share satu benda berkenaan dengan mesin rumput. So masalah mesin rumput ni ialah bila kita dah lama tak guna, nak pakai balik, nak start dia susah. Okey, antara punca-punca dia, salah satulah banyak punca. Kena tengok balik spark plug dia, kena elok. So kalau spark plug dah tukar apa semua masih tak mau juga. So ni yang saya kena baru ni lah, dan saya google dekat internet dan banyak yang share benda yang sama. So apa yang berlaku ialah bila kita tak pakai, minyak petrol masih ada dalam karburator. So minyak tu bercampur dengan tuti, dan bila dia ada, yang lama tu ada, susah nak start. Jadi apa yang kita kena perlu buat adalah kita kena buang dulu minyak yang lama. So dekat karburator dia ada bawah dia satu valve untuk buang minyak. So dekat bawah ni ya, kalau yang sekarang ni saya punya model ialah Ogawa, kita tekan ke atas, so minyak akan keluar. So biasanya buang sampai habis lah. So ni ada kok untuk petrol daripada tangki masuk ke karburator. So kalau kita tutup habis, ni tutup, buka. So kalau kita tutup, kita tekan guna ni ke atas sampai habis petrol dalam karburator. Dan kita buka balik yang baru masuk, dan baru kita start. So kita cuba tengok. So 5-6 kali tarik dah boleh start. Walaupun mesin ni barulah 3 hari lepas saya dah guna. Tapi sebelum tu hampir sebulan dah saya tak guna. Jadi saya nak start tak boleh. Dah tukar plug pun sama. Jadi bila Google kat YouTube, so petua dia kena buang minyak lama dalam karburator. So tengok kat karburator belah bawah dia ada tak punat untuk buang. Tekan tu dia keluar sendiri sampai habis, dan kita masuk balik minyak yang baru yang kita baru isi lah. Dan lagi satu panduan juga, minyak bila kita dah habis menebas, make sure kita kena kosongkan dalam karburator. Tadilah macam kita cerita tadi, sebabkan ada minyak dalam karburator menyebabkan susah nak start. Jadi cara nak kosongkan minyak dalam karburator, so bila kita dah habis menebas, so mesin masih hidup, kita tutup dia punya kop ni supaya minyak yang baru tak masuk. So mesin ini hidup menggunakan minyak yang ada balance dalam karburator, dan dia akan mati selepas minyak tu habis. So bila last punya kita punya mesin sebelum kita nak stop, maknanya dah tak nak pakai tu, kita tutup kop ni dan tunggu sampai mesin rumput tu mati, dan baru kita simpan. Jangan kita offkan daripada sini dan baru kita tutup kat sini. Tak guna, sebab dalam karburator dah ada minyak. So yang penting ialah kita kena kosongkan dalam karburator. So cara dia tutup yang ni sebelum kita habis pakai. So dia akan running lagi dalam 4-5 minit dan dia akan stop. Okay, so ini saya nak lepas, so saya on balik lah. Okay, jumpa lagi di tip lain kali untuk kebun. Terima kasih kerana menonton.